Okey, saya namanya, nama penuh panggil Hamidi bin Hadi. Okey, nama glamour sini panggil Awang. Saya kampung Belebar, tinggal kampung Belebar. Saya sebagai peniaga kat sini lah. Peniaga Yong Tofu ataupun steamboat. Okey, kat sini biasalah Taman Negara, tempat pelancongan. Kita meniaga dan bawa pelancong kat sini. Biasa kat sini, dia ada di segi makanan, dia ada makanan dia. Lauk kampung. Salah satunya yang kampung ni aserung. Aserung yang buat daripada biji getah. Biji getah dia proses untuk jadikan asam untuk buatkan gulai aserung, proses-proses sampai kita boleh makan. Kalau silap proses itu dia jadi mabuk.